Bos tak sampai lagi, buat story dulu lah. Hai korang, it's just another day at the office. Monday blues. Korang, Una, tengok sini, story. Uji. Okay. Post, kita tengok siapa yang kena. Lambat pula dia. Miriam post. Usap sikit usap. Lawa. Reply. Cantik ni. Dari segi tengku. Tengok baik. Ha, dah ada yang kena. Tengok sikit siapa. Cantiknya. Hi, siapa dia ni? Dia ingat dia siapa? I nak screenshot ni. I nak tweet. Cakap lelaki semua sama. Send tweet. Dia ni sikit-sikit nak viral orang. Padan muka. Fush! Cinggi! Ui, lawa! Back in office. Cantiknya! Semak, SOSO. Send. Bukan dah. Eh, ada lagi yang kena. Cantiknya. Oh, handsome pun handsome dia ni. Made my day. No more Monday blues. Tadi duduk viral-viral. Screenshot lah apa. Ni, suka pula. Korang, jom lunch. I belanja. Tengok tu. Muda-muda dah ada kereta besar. Usahawan muda. Itulah lelaki idaman. Mana tahu usahawan muda? I tahulah. I follow Instagram dia. Tu. Tu kereta besar agak. Suam muda agak tu. Ish. Kenapa? I dengar tu kereta ayah dia je. Dia tu driver je. Mana tahu? Ish, I tahulah. Dia suka DM aku bukan. Dah, jomlah pergi before nampak I. Hello? Eh, you! Eh, pencuri! Tolong! Pencuri! Aku disalah arti. Aku berniat baik. Ini semua dugaan Tuhan. Ya Allah! Bang, kira. Makan apa ni, bang? Baik, apa saya makan? BBQ chicken. Kira 15. Orange juice. Okay, 17. 17, bang. 17. Lepas tu kira tu ada dua orang gadis lawa-lawa tu kat depan tu. Kira sekali ya. Apa nak bayar kan? Saya bayar. Okay, dia orang makan. 30 lah. 30? Dahl. Okay. Yang diam eh. Bang, kira. Kira kak eh. Itulah untung je dia orang cantik ni kak. Abang handsome tu dah bayar tu ni. Ya ke? Okay. Free lah ni. Okay. Terima kasih. Untungnya you. Orang belanja. You pun orang belanja. Oh, I sekali. Hai. You yang bayar untuk I tadi kan? Saya lah tu. Thank you. Tingkat I. So, I boleh call ke ni? Eh, sekati you. Nombor dah ada. Oh, okay. Malam I call eh. Okay. Eh, by the way, you minum air fresh orange? Macam drama Melayu lah you. Biasa je. Cliche, but I like. Bang, bayar bang. Makan apa tadi bang? Tadi saya makan ni. Okay. Chicken ni dengan fresh orange lah. BBQ chicken 15. Fresh orange RM2. 17 bang. Bang, saya boleh tanya sikit bang. Boleh? Meja depan tu, berapa tu tadi? Saya nak bayar sekali lah. Meja awet tu orang? Nak bayar untuk dia? Kita try. Nak try lah. Selera tinggi ya. 30 lah. 30 lah. Cukup lah duit kau? 10 lah. Tak syak. Ada orang call lah. Tak apa bang, ni biar. Tak penting. Penting lah. Yang sana je penting. Ngam 30 lah. Okay, jadi. Bagi tahu dia ke tak ya? Bagi tahu lah. Cakap saya dah bayar. Terima kasih. Apa kak eh? Bayar kak eh? Bayar. Saya nak cerita pun malu lah kak eh. Kenapa? Tanya abang dulu. Dia bayarkan untuk akak dia. Akak ada duit kan sebenarnya kan? Kau tak ada duit kan? Eh, dia ingat dia siapa? Tak saya rasa akak patut cakap dia. Bawa akak jumpa dia. Jom. Dia ni kak? Dia ni yang bayar. Excuse me, nak tanya something boleh? Boleh. Nak nombor saya ke? Tak. You yang bayar untuk saya tadi? Saya bayar tadi. Sedap kan? Ni RM30, you ambil balik. You ingat saya tak mampu ke bayar sendiri? By the way, ni fresh orange eh? Cliche sangat.
klise. Milia, I ada something nak bagi you. You nak bagi apa, Dylan? Barang tu I tak boleh bagi sekarang. I boleh bagi malam nanti. Malam? Macam mana you nak bagi malam? Ha, you relax je. I tahu rumah you kat mana. I kan peramal. Yee, stalkernya. Milia, I pun ada nak bagi something kat you. You nak bagi apa, Dylan? Tapi tak bagi sekarang. I bagi malam nanti. Malam? Macam mana you nak bagi malam? Don't worry. I tahu rumah you. Hari ini kan peramal. Ih, sweetnya. Okey, okay, kita jumpa malam ni. Tak sabar nak jumpa. See you, stalker. Walaupun aku ni peramal, tapi aku tak ramal benda ni aku jadi macam ni. Viral siat. Apa buat, bang? Apa ni cakap cantiknya, bang?